Assalamualaikum, selamat pagi semua. Selamat pagi hari yang baru, minggu yang baru, hari hmm. Isnin, 8 Mac 2021 24 Rejab, 1442 Hijriah. Kami sentiasa akan harap anda semua sentiasa berada dalam keadaan yang baik-baik sahaja, sentiasa sehat, sehat, sentiasa positif. Dan di kesempatan ini juga kami nak mengucapkan selamat, selamat hari, hari wanita, wanita sedunia sendiri. kepada Jess, kepada semua wanita di luar yeah. sana. Semoga terus menjadi seorang wanita yang betul, tabah, tabah, hebat dan insya-Allah juga boleh mendominasi kerjaya yang orang kata kebiasaannya dilakukan oleh golongan lelaki. Ini yang kita nak. Baik Jess, apa khabar? Hmm, khabar baik guys. Hmm. Seperti biasa, cantik seperti biasa. Oh, dia cakap hari ini dia sendiri cakap dia cantik. Okey. Hari wanita kan. Kita yeah, bagi chance. Betul. Okey, kepada anda di rumah yang sedang bersarapan tu, terima kasih kerana mm -hmm. terus setia bersama dengan kami dalam Sejahtera Asia. Teruskan kesetiaan anda sehingga hingga jam 8:30 pagi hanya di saluran 122 TBS, Astro dan My Free View. Baik Jess. Mm -hmm. Pada hari ini agak-agaknya bersempena dengan Hari Wanita, apa topik yang akan kita bawakan? Topik yang kita bawakan mestilah berkenaan dengan wanita guys. betul? Ah, sebab ah, kita ada satu ah, seorang tetamu istimewa juga. Ah, mm -hmm. nanti kita akan perkenalkan. Ya. Yeah. Pernah datang Pernah sebelum datang ini. datang juga. Ah, dan hari ini beliau datang sekali lagi untuk membicarakan topik mm -hmm. pemerkasaan wanita. wanita. Alaf baru, wah dan juga pada hari ini kami nak ucapkan kepada semua ibu bapa, khasnya untuk bawa, -bawa betenang. Kita tahu hari ini anak anak pulang ke sekolah Adol. dengan traffic jam dan sebagainya mungkin lama dah tak sekolah ni. <laughs> nak bawa buat bekal makanan untuk anak anak, nak kemas buku lagi, bawa betenang. Insya Allah. Hari ini akan menjadi hari yang sangat fun untuk orang. Lama Betul. dah anak-anak ni tak berjumpa dengan kawan-kawan di sekolah kan? Ha, jadi kita harapkan agar sistem kawalan kendiri dan SOP di sekolah itu sentiasa dapat dipatuhi dengan mm -hmm. sepenuhnya. Insyaallah mereka dapat belajar dengan selamat dan bercakap mengenai pendidikan ni, Jess. Betul. Mungkin kita ada slot khas di Sejahtera Betul. Asia. Apa itu dia? Slot pendidikan mm -hmm. di Sejahtera Asia akan bermula pada hari ini. Ha, ha. Jadi nanti kita ada topik untuk slot pendidikan ni, guys. Betul. Ha. Sebab pendidikan ni. Ah contohlah matematik eh kita ah, ada tricks dia, dia ada tak trik. semestinya dipelajari oleh golongan pelajar. Saya pun kena belajar kan. Ah kita pun ah. kena belajar sebab sekarang ini tugas untuk mendidik dan mengajar anak-anak bukan sahaja uh, uh, dipikul oleh seorang guru itu. Betul? Namun melihat kepada norma baharu itulah orang kata ada hikmahnya. Mereka yang bergelar ibu bapa juga mengambil inisiatif untuk belajar tricks dalam matematik Triks. ini. Tujuannya apabila anak-anak <laughs> belajar di rumah mereka tak ada masalah untuk mengajar. Ah uh -huh. mereka pun boleh menjadi seorang guru Guru. Jadi jangan lepaskan peluang Saksikan macam-macam topik menarik pada hari ini Slot yang menarik hanya di Sejahtera, Sejahtera Asia, Asia. Okey sebelum itu macam biasa Sejahtera Kita biasa, akan bawakan ya. dulu perkembangan semasa kepada anda Dan Jess akan mulakan dengan Sejahtera. perkembangan COVID-19 di seluruh Malaysia Baik di seluruh Malaysia Kes sembuh adalah sebanyak 2,506 kes sembuh Jumlah kes sembuh seluruh negara hampir dua kali ganda Daripada kes baru apabila sejumlah 2,506 kes sembuh dilaporkan semalam Bagi kes baru pula negara mencatatkan seringkali 1683 kes Jadi Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata Negeri Selangor terus mencatatkan kes tertinggi Dengan 746 Jangkitan baru. Negeri-negeri Lain yang turut mencatatkan 3 digit Kes Covid-19 adalah Sarawak Sebanyak 201, diikuti Pulau Pinang 172 kes, Johor 158 kes dan Kuala Lumpur 125 kes. Ini adalah Antara aa, negeri yang mencatatkan Tiga angka. Ya, 8 kluster baru Melibatkan 5 kluster tempat kerja turut dicatatkan dua kluster pusat tahanan dan satu kluster komuniti. Tidak hanya dengan itu, kejayaan besar apabila 14 kluster mm -hmm. telah tamat lalu menjadikan jumlah kluster tamat adalah sebanyak 727 kluster. Pada masa yang sama, terdapat tiga kes kematian terbaru dilaporkan pada Ahad menjadikan jumlah kumulatif kematian <coughs> adalah sebanyak 1,169 kes di seluruh uh, Malaysia. Ni, uh, mm -hmm. Ini adalah sedikit perincian di Malaysia sendiri. Betul. Mm -hmm. Mm -hmm. Jadi mungkin kita boleh beralih kepada uh, perincian mm. di Sarawak. Gaz. Sebelum saya bawakan perkembangan COVID-19 di Sarawak, kita nak wawarkan kepada mereka dahulu untuk sentiasa cakna Betul. dan segera untuk mendaftar vaksinasi vaksin. program imunisasi COVID-19 kebangsaan di MySejahtera dan ada orang salah anggap Jess. Mm -hmm. Ada orang cakap mereka cepat-cepat nak daftar sebab mereka nak dapat vaksin dahulu. Itu adalah yeah. orang kata pemahaman yang salah sebenarnya lah eh. Jangan risau. Orang Betul. Kata kalau anda mendaftar, selesai sahaja anda mendaftar, selepas itu akan dimaklumkan jadual anda untuk ...untuk menerima vaksin. Tetapi tak apa, ini menunjukkan semangat sebenar... Betul. ...masyarakat Betul. Malaysia ini uh, untuk cepat-cepat... ...berusaha memutuskan rantaian COVID-19. Diharapkan agar vaksin ini benar-benar memberi peluang... ...dan sinar kepada kita untuk kembali menjalani... ...kehidupan normal mm -hmm. seperti sedia kali. Itu perkembangan COVID-19 di Malaysia. Untuk di Sarawak pula, masih lagi bukan dalam... ...lingkungan angka yang selesa. Sarawak merekodkan 201 kes baharu COVID-19 semalam. Dan ini menjadikan jumlah kumulatif kes di Sarawak... ...meningkat kepada 11,096 kes setakat ini. Daerah Sibu mencatatkan bilangan kes tertinggi iaitu sebanyak 75 kes diikuti Kapit, Bau, Miri, Kucing dan beberapa lagi daerah yang lain. Juga semalam terdapat 196 kes baharu yang telah pulih dan dibenarkan discharge. Syukur. Dalam pada itu, JPBNS memaklumkan setakat semalam terdapat dua kluster baharu jangkitan COVID-19 diisytihar di Sarawak iaitu kluster Kibah dan kluster Jalan Awang masing-masing di Sibu Secara keseluruhannya, sebanyak 26 kluster masih aktif di Sarawak dengan 8 daripadanya merekodkan penambahan kes. Ini pastinya membawa kepada perincian yang seterusnya. Daerah Bau berstatus merah PKPD di Kampung Teringgus Bau mulai hari ini. Menurut JPBNS, daerah Bau semalam bertukar zon bertukar kepada status zon merah jangkitan COVID-19 selepas 41 kes jangkitan tempatan direkodkan di daerah tersebut dalam tempoh 14 hari lepas. Kampung Teringgus di Bau dikenakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD selepas kes positif COVID-19 dikesan di kampung itu. PKPD ini akan berkuat kuasa hari ini, Jess, mm -hmm. sehingga 21 Mac nanti. Kita tahu ramai rakyat Sarawak yang prihatin justru susulan arahan PKPD ini mereka yang ingin membuat sumbangan makanan ke kawasan terlibat hendaklah berhubung dengan jawatan kuasa pengurusan bencana bahagian residen masing-masing. Banyak sesi persekolahan sudah dibuka semula jadi diharapkan agar urusan menuntut ilmu ini dipermudahkan. Hari ini, hari ke-13 pelan imunisasi COVID-19 kebangsaan tidak boleh tidak. Pelan ini mesti berjaya supaya ekonomi dapat dipulihkan, kadar jangkitan berkurang dan kita dapat menjalani kehidupan normal. Seperti sedia kala Terus berikan kerjasama Dan jika mahu keadaan Kembali Betul. normal Seperti sedia kala Macam biasa kami nak pesan Kepada anda Amalkan, amalkan 3W Wash One dan where dan elakkan 3C iaitu crowded places, oh, confined spaces dan close conversation. conversation. Terus berdayakan norma baharu sama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Okey Jess, perkembangan yang seterusnya mungkin? Baik, perkembangan seterusnya seperti yang kita tahu guys, kita menyambut Hari Wanita Sedunia pada hari ini. Dan hari ini juga genap 7 tahun pesawat Malaysia Airlines penerbangan MH370 mm -hmm. hilang daripada imbasan radar semasa dalam perjalanan dari Kuala Lumpur ke Beijing, China dan keluarga 239 penumpang dan anak kapal pesawat itu masih menanti pengakhiran episod tragis terbabit. Acap kali uh, apabila tiba 8 Mac ada mm -hmm. sekelumit perasaan ingin tahu tercetus dalam kalangan waris penumpang dan anak kapal penerbangan Malaysia Airlines MH370 apa sebenarnya terjadi kepada pesawat itu. Uh, tahun lep, uh, untuk tujuh tahun yang lepas mengiringi doa dan harapan agar keajaiban mm -hmm. akan muncul satu hari nanti. Ada juga yang sudah tidak mahu uh, mengingatinya dan hanya berserah uh, saja kepada Tuhan serta pihak berkuasa dalam merungkai misteri paling pelik dalam sejarah penerbangan dunia itu. Sementara itu seorang pakar penengahan Profesor Dr Muhammad Haridon Muhammad Sofian berkata tiada petunjuk baru mengenai kehilangan pesawat itu timbul setakat ini dan keadaan ini mungkin menggusakan ramai pihak. Jadi apa-apapun kita masih mengharapkan betul. yang terbaik uh -huh. ya guys buat keluarga penumpang ni sebab ini adalah misteri. Uh -huh. Banyak uh, apa teori yang di uh -huh. uh, dipolehi daripada insiden ini sebenarnya ada yang uh -huh. mungkin dikatakan hijack tapi uh -huh. apa sebenarnya kita tak tahu lagi Apa yang pasti doa betul. kami betul. sentiasa mengiringi keluarga mangsa. Semoga terus tabah dan dijadikan hari 8 Mac ini Betul. untuk memperingati mereka yang telah pergi dan sentiasa ambil teladan daripada apa yang pernah berlaku. Banyak sebenarnya perkembangan dan apa yang berlaku pada hari ini, Hari Wanita Sedunia, kita ada memperingati tragedi MH370 dan juga anak-anak kita ramai sudah pulang ke sekolah. sekolah. Jadi kita nak terus sahaja masuk ke topik kita yang pertama bersempena dengan sambutan Hari Wanita Sedunia yang disambut setiap tahun pada tanggal 8 Mac hari ini ini bagi meraihkan peranan wanita dalam pelbagai bidang. Tak kiralah jika anda wanita di luar sana bergelar sebagai seorang ibu, mm -hmm. ya, seorang isteri, guru, kakak dan sebagainya mm -hmm. golongan wanita ini perlu dihargai dengan penuh kasih, kasih sayang, sayang sebagai lambang penghormatan dan peranan mereka yang sangat penting dalam kehidupan seharian. Jadi untuk membicarakan mengenai topik pemerkasaan wanita alam baru, kita bersama dengan Ketua Rekaan dan Seni Fakulti Perniagaan Rekaan dan Seni Swinburne Sarawak juga penerima untuk anugerah ra pertubuhan bangsa-bangsa bersatu PBB mm -hmm. WEP Wanita Malaysia bagi kategori penglibatan industri dan community kita bersama dengan Profesor Madya Dr Ida Fatimawati, Adi Adibadi Zaman. Assalamualaikum. Ya, selamat selamat, selamat pagi Dr. pagi, selamat, ya, selamat datang. Thank you for coming. Thank you for having me. Second time untuk ya, sejahtera harlah. <laughs> thank you so thank much. Thank you so much. Selamat Hari Wanita. Selamat Bye. Hari Wanita Macam mana hari ini anak-anak okey pergi <laughs> <bagi> ke sekolah? <laughs> very good question. Uh, they are very excited sangat teruja untuk berjumpa friends again. after So long. Yeah. Mm -hmm. Tapi satu uh, uh, proses uh, adjustment yang sangat besar bagi mereka. Senang tak nak bangun tidur tadi? Oh anak. tidak. <laughs> <laughs> Itu adalah cabaran, cabaran yang ditempuhi bagi, oleh betul, golongan ibu, ibu ini. Bapa. Tetapi cabaran ini kadang-kadang dijadikan momen manis. Apabila mereka dah habis <laughs> belajar nanti inilah yang akan dikenangkan. Uh, Okey doktor. Hmm. Tema sambutan hari wanita 2021 adalah wanita bangkit mendepani cabaran. Hmm. Uh, meskipun dunia kini uh, dilanda pandemik COVID-19. Dan dengan PDPR lagi sebelum ini anak-anak tidak dapat turun ke sekolah dan sebagainya. Bagaimana Dr. Idam sebagai seorang ibu membahagikan masa menguruskan anak-anak dan kejaya. Okey, sejujurnya so, this is not an easy task. Oh. Bukan satu yang sangat mudah tapi yang paling penting for me and my family is perancangan itu sangat penting. So I approach it almost like a project management. So pembahagian division of labor antara saya dan suami, melihat jadual anak, jadual anak-anak. Saya ada dua orang anak. Uh, jodoh suami dan jodoh saya sepembagian tugas berlaku di situ contoh hari ini saya terpaksa berada di sini uh -huh. uh, jadi uh, tugas menghantar anak-anak uh, falls on him so in terms of after after school homework dan everything else will fall on me so hmm. pembagian tugas itu sangat penting komunikasi sangat penting betul komunikasi uh, tapi structure needs to be there So mm -hmm. as long as the communication idea pembahagian tugas is there so it should be fairly effective. Mm -hmm. Mm -hmm. Maksudnya dekat sini husband uh, tadi pergi hantar anak-anak nanti mm. balik pula uh, doktor idea yes. juga yang pergi ambil. Yes ah, uh, because tu, it yeah. still work from home so mm. manageable. Betul dan uh, bercakap bekerja dari uh, rumah ni mungkin satu mm. norma baharu uh, yang, mm. uh, yang boleh kita praktikan sekalipun Covid-19 sudah reda. Uh, jadi pada pendapat doktor sebagai seorang ibu yang berjaya bagaimana doktor melihat kepada uh, situasi bekerja dari rumah ini? Adakah ia mendatangkan lebih banyak uh, aibah ataupun lebih banyak keburukan penanganan doktor penangan hmm. sendiri. Um sejujurnya so, nothing in life is good necessarily black or white or good or bad. I, itu terpulang dengan how we look at it. So permulaannya memang sangat mencabar work from home uh, sebab uh, boundaries between work, family are, are murky because mm -hmm. 9 to 5 is no longer 9 to 5 mm -hmm. because you are at home. Tapi, um, again, like I mentioned before, structure itu sangat penting. So, bila kita ada rutin, especially kepada um, bagi anak-anak, di sekolah ada rutin, ada jadual. The same applies to home. So, from let's say, uh, jadual, 8.30 to 3 is school. So, ada breaks in 10, at 10 o'clock and 12. So, we, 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 we took a while to adapt, tapi proses uh, proses itu dapat dibantu sekiranya ada struktur dan rutin. So disiplin itu penting mm -hmm. for no. both so parents and the children as well. So it's like not that. easy, but it's it's doable. So that's the cons, I guess the adjustment. Tapi in terms of the advantage yang yang saya dapati uh, personally I found that I, there's a lot of time yang mm -hmm. dapat diluangkan bersama anak-anak mm -hmm. and then because of pandemic perspektif tu berubah like things that were important sebelum pandemic maybe it's not as important so mm -hmm. yang kita dapati kesehatan itu sangat penting mm -hmm. uh, masa bersama keluarga is so precious now mm -hmm. because you never know. Betul mm, mm. Uh, not easy but it's doable. Gila senang. Kas darapat uh, tips sedikit ya. <laughs> uh, <laughs> uh, <laughs> awak nanti bergelas dengan saya so <laughs> ya, dah dapat tips. Betul kan? Uh, nanti awak hantar anak-anak kita saya ambil. Ha. Ah, uh, <laughs> Okey, bagaimana Dr. Ida melihat wanita ini sebagai tulang belakang dan penyumbang kepada kemajuan negara, pembangunan institusi kekeluargaan dan pada masa yang sama juga berperanan sebagai pengukuh masyarakat penyayang? I think uh, personally women are amazing. Mm -hmm. I'm very proud to be a woman and peranan wanita is all is all across levels bukan saja di rumah uh, sebagai di peringkat community di peringkat institusi it's all over and i feel that sekiranya kita uh, lihat penglibatan wanita especially at leadership level jika lihat uh, peringkat global kan uh, bagaimana lead, uh, these women leaders menangani pandemic as an example you can see there are a lot of women perspective and lens yang digunakan is a gender lens untuk menangani masalah pandemik sangat berkesan bagi negara-negara tersebut so i feel that there is an element uh, yang ada perspektif ada keunikan yang dibawa sebagai seorang wanita dalam segala pekerjaan yang diceburi so i feel that is an element that kita perlukan across all levels where decisions are being made because mm -hmm. it is an added perspective it is a needed perspective dan kalau kita lihat pandemik ini juga menunjukkan bahawa golongan wanita ini bersatu bantuan khas juga diberikan kepada golongan ibu tunggal maksudnya golongan ibu tunggal ini tidak pernah tercicir antaranya adalah bantuan khas ibu tunggal BKIT oleh Kementerian Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Sarawak pada pandangan doktor melihat kepada cabaran yang utama iaitu pandemik obviously yang kita hadapi sekarang ini bagaimana segala ujian ini dapat menyatupadukan wanita di seluruh dunia. Hmm. I think what we we can see during a crisis uh, there is a very collaborative spirit. So saling bantu membantu and also yang kita kita nampak kan resilience. Uh, they are very resilient in terms of uh, managing all the crisis. So uh, a a simple example that I can see uh, for example uh, Kuching food aid. Ini uh, cetusan idea uh, one of the ladies uh, yang sekarang berada di Sydney Chantelle Lee. So it's a collaborative effort where it's simple phone call uh, uh when it talks about okay uh, this community this family needs help uh and we gather mm -hmm. uh segala yang diperlukan it could it could be uh, monetary it could be things as simple as food it could be tilam untuk you know so i'm um, uh, untuk keluarga yang memerlukan sewaktu musim banjir so it's very collaborative and then it's very organic as well mm -hmm. um and it happens very quickly so mm -hmm. ini something yang perlu kita galakkan because saling bantu-membantu and then kita kita rasa empathy itu bertambah sewaktu pandemik and mm -hmm. then It builds resilience amongst these ladies as well. Yes, it builds resilience among us. Dan kita tahu doktor juga pernah menjalankan kajian, kajian. mengenai barriers to workforce re-entry for Sarawak single mothers. Jadi, sekembalinya nanti selepas kita berehat, kita nak tanya doktor apa sebenarnya halangan yang ditempuhi oleh golongan ibu tunggal ini yang hmm. hilang tempat bergantung. Hmm, dia ialah ibu, dia bapa dan bagaimana mereka mengatasinya. Jangan ke mana-mana. Selepas ini, Sejahtera Asia. Seorang wanita yang berharga tidak akan membuat dirinya tenggelam ke dalam gemerlapnya kehidupan tetapi sentiasa bersinar menerangi orang lain. Selamat Hari Wanita Sedunia bukan yeah. saja kepada Jess, tapi kami ucapkan kepada semua golongan wanita di luar sana yang bergelar ibu, isteri, kakak dan sebagainya. Semoga pada hari ini memperingatkan mereka untuk terus menjadi seorang wanita yang tabah dan sentiasa menyinari kehidupan mereka di sekeliling uh -huh. mereka. Baik uh, kita masih lagi bersama dengan Dr Ida membicarakan topik berkenaan dengan sambutan Hari Wanita Sedunia pada hari ini. Sebelum ini uh, kita tahu bahawa golongan ibu tunggal ini stigma yang diberikan oleh rata-rata masyarakat kepada mereka adalah simpati. Yang mana sebenarnya ada juga hikmah mereka mengambil keputusan untuk uh, berpisah daripada bekas suami dan sebagainya adalah untuk melihat kehidupan itu dari sisi yang lebih berbeza. Daripada sisi yang lebih segar. Jadi uh, kalau kita lihat pada hari ini masih ada golongan ibu tunggal yang terpaksa berhenti kerja. Eh, disebabkan hmm. oleh beberapa kekangan seperti isu penjagaan anak-anak, pengurusan masa, hilang tempat bergantung dan masalah kewangan. Doktor sebelum ini pernah menjalankan kajian mengenai barriers to workforce re-entry for Sarawak single mothers pada tahun 2017. Jadi apakah sebenarnya doktor menjadi hmm. halangan utama kepada golongan yang bergelar ibu tunggal ini untuk apa yang mereka hadapi halangan-halangan yang mereka hadapi ini dalam dunia pekerjaan mereka. Okey, antara kekangan yang utama yang saya dapati is uh, the fact that the re the same reason they have to re-enter the workforce is the exact reason why they leave. Oleh kerana penjagaan anak-anak tu because like you said dialah ibu dialah hmm. bapa and because the cost of uh, childcare is quite uh, expensive, maka ibu-ibu uh, ni uh, leave the workplace and to look after the children so secara purata average uh, they will spend about 2 to 3 years dalam penjagaan anak-anak ini -anak sehinggalah anak itu boleh uh, berumur 3 atau 4 tahun then they go back to kindy mm -hmm. and then go back to school so dalam tempoh 2 3 tahun tu bukannya susah nak kembali uh, untuk uh, alam pekerjaan because uh, Teknologi telah berubah, and academic qualifications is much much higher in terms mm. of what is needed. Jadi untuk ibu ini, once they leave to re-enter is a very big challenge. Big challenge, problem. Yes. I mean. yes. Jadi menjadi uh, seorang ibu tunggal itu sendiri sudah mencabar, mm. dan ini lagi ditambah dengan uh, ujian Covid 19 yang melanda seluruh dunia sekarang ini. Ada di antara mereka yang meluahkan kegusaran juga. Apabila disebabkan larangan merentas daerah, mm. negeri dan sebagainya, mereka terpaksa berjauhan dengan anak-anak mm. dalam tempoh masa yang lama. Hmm. Demi mencari nafkah buat mereka sekeluarga Jadi sebagai seorang wanita yang menggalas peranan dan tanggungjawab menjadi ibu dan bapa pada masa yang sama, apa saranan uh, doktor kepada mereka yang menggalas kedua-dua tanggungjawab ini? Hmm. Mindset atau inisiatif yang perlu mereka miliki dalam mengharungi cabaran sebagai seorang ibu tunggal? Gosh, um, wow. First of all, I am very aware of the challenges uh, yang perlu dihadapi dan itu bukanlah cabaran yang mudah untuk untuk di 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 overcome. I feel antara the things that we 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 have especially uh in the context of Sarawak tu yang ada is kemudahan dan uh, peluang yeah. yang diberikan dari segi financial, uh, kemudahan <coughs> dari dari segi a uh, entrepreneurship mm -hmm. dan juga dari segi training yang disediakan. Mm -hmm. Jadi peluang itu seharusnya diambil. Betul. Ya. Yeah. Uh, that is where they can uh, upskill betul uh, untuk uh, it doesn't matter if it start up or scale up mm -hmm. dari segi business dari segi pendidikan jika berpeluang jika berkemampuan itu something yang perlu kita ambil betul. peluangnya jangan dibazakan mm -hmm. there are a lot of options out there i know it's not easy but uh, dengan dalam masa yang sama saya juga uh, berharap uh, agar any workplace mempunyai polisi yang uh, yang prihatin terhadap ibu tunggal ini mm -hmm. so, Sebab saya dapati dalam kajian tersebut uh, Some of the mothers say Mun ada tempat untuk Kami angkat anak kami Masa kami kerja That would be very helpful Because mm -hmm. the child care cost Is so high mm -hmm. for them so, Jadi pembiayaan Jika disediakan uh, Sekiranya ada polisi Sekiranya ada support Untuk ibu tunggal ini Yang ingin kembali bekerja Yang ingin kembali Mendapatkan pendidikan That would be very very Effective and helpful for them Oh, Ada juga yang uh, Antara Betul. mereka yang Saya kenali di luar sana Jess Mereka lah yang bekerja hmm. Siang dan malam Mereka, menjaga mereka yang menjaga Anak-anak Dan pada masa itu. yang sama Bayangkan hmm. Dalam satu jadual Yang sangat padat ini Mereka mengambil peluang hmm. Untuk menyambung pengajian Ke peringkat hmm. lebih Betul. tinggi Betul hmm. Secara online Betul Memang betul single mom Yang uh, sangat super cekat, mom ya? sebenarnya ha, betul hmm. super mom super woman hmm, orang, orang Super woman. Hmm. Hmm. baik Dr. doktor ida uh, diskriminasi pada hmm. zaman milenium ini adakah dilihat semakin berkurang berbanding daripada zaman dahulu hmm. doktor ida hmm. personally tahap kesedaran itu semakin tinggi hmm. tapi dari segi implementasi polisi um, kita masih lihat uh, stereotyping the narrative around how to, to the the representation of women masih boleh diperbaiki lagi across levels dari segi pendidikan leadership management politik saya rasa lebih perlu mm -hmm. uh, uh, representation women sangat diperlukan yeah. so awareness meningkat yes tapi dari segi polisi implementasi kita perlu ubah kita perlu uh, start sekarang kerana UN report menyatakan gender equality akan tercapai dalam 130 tahun sahaja sekiranya nothing is done right hmm. now. Maksudnya awareness dan implementasi itu perlu bergerak seimbang. Barulah orang kata semuanya sentiasa dapat berjalan dengan lancar. Kerjaya itu dapat dilakukan baik oleh golongan lelaki maupun golongan wanita. Baik, bercakap lagi mengenai antara kajian yang telah dijalankan oleh Dr. Ida, kenapa agaknya equity and access dipilih sebagai isu utama yang diketengahkan dalam kajian doktor? Adakah secara realitinya pada hari ini itu adalah isu yang masih dihadapi? dihadapi oleh wanita zaman sekarang. Okay, uh for me equity and access is something that is very very essential sebab uh sering uh, di uh equity tu disamakan dengan equality. These are very different concepts, okay? okay. So, equity implies fair and equitable access to services in areas In achieving social, cultural, and economic well-being, uh, ini tidak uh, ini tidak dilimitkan daripada age, gender, of ethnicity. So, daripada access dan equity ini, kita memberi peluang yang sama rata uh, kepada penyertaan wanita, for example, dari segi pendidikan, dari segi politik, dari segi business. So, equity ini diperolehi dari uh, opportunities dan pembukaan penyertaan dan selalunya di di di, di disediakan melalui pendidikan. Mm -hmm. So this is why uh, antara fokus saya adalah pendidikan. So education liberates. Betul. Education gives you the key, the education gives you the access mm -hmm. to all sorts of platforms. And daripada platform itu barulah penyertaan dapat di, di, di dimulakan daripada itu representation dapat di, dapat uh, dilihat dari segi peratus mm -hmm. and across levels bukan di uh, level bawah saja di Betul. setiap peringkat. Hmm, wow, banyak ya penerangan lepas ni. Kita nak tahu ada satu projek ni guys, dia uh, dapat anugerah ya, dapat anugerah highly commended dan juga tempat oh. pertama untuk Swinburne Research Impact Award 2019. Jadi hmm. untuk penerangan lebih lanjut nanti kita akan bersama semula dengan Dr. Ida, kita kembali selepas ini hanya dalam Sejatra Asia. Asia. Jangan ke mana-mana. kesaanan uh, wanita di Alaf Baru ya guys. Mm -hmm. uh, jadi ini adalah topik untuk uh, sambutan Hari Wanita Sedunia 2021. Selamat Hari Wanita Selamat kepada hari anda wanita. Ha, Yang baru buka TV itu. kita ada Dr Ida bersama kita Betul. untuk penerangan berkenaan dengan uh, perbincangan topik wanita. Mm -hmm. Jadi Dr Ida, uh, Building Connections for Enterprising Women adalah sebuah projek yang telah menerima anugerah ya Highly Commended. Jadi uh, dan juga mendapat tempat pertama untuk uh, Swinburne Research Impact Award 2019. Jadi mungkin Dr Ida boleh uh, jelaskan apa sebenarnya objektif untuk projek ini, Dr. Ida? Kajian ini, ter... the first thing is untuk mengkaji ekosistem yang terdapat di Sarawak yang memberikan support kepada women entrepreneurs. Projek ini dikendalikan juga our counterpart di Melbourne, di mana kami akan do a cross comparison in terms of support yang given in Sarawak, adakah ia berbeza atau sama dengan support yang given in Melbourne. Ya, yeah, and kami dapati walaupun terdapat perbezaan There are also similarities in terms of Especially challenges yang di, di, dihadapi oleh women entrepreneurs uh, Di dua-dua konteks -dua ini mm -hmm. yeah. Jadi dia punya perbezaan tu apa Dr. Ida? Okay, so in terms of financial literacy Di konteks Melbourne, a lot of these women entrepreneurs are, are slightly better than the ones in Sarawak So daripada support is number two uh, Support yang diberikan uh, lebih uh, comprehensive in a sense Walaupun uh, some are working in silos but it is quite comprehensive and they are able to access those kind of support so di serawak ini kita dapat kita dapati banyak support yang diberikan dari segi financial dari segi training mm -hmm. tapi kadang-kadang uh, dari segi um, implementasi, implementasi mm -hmm. dari segi access tidak ramai yang tahu so ini adalah uh, yang antara dapatan yang kami dapati mengenai cabaran yang Baik, itu mengenai bantuan untuk uh, menambah baik lagi kualiti pada seorang yang bergelar wanita ini. Dan menurut Pertubuhan Pertolongan Wanita WAO, apa yang membimbangkan juga adalah kes keganasan rumah tangga hmm. yang meningkat dengan ketara sepanjang pelaksanaan PKP dalam tempoh pandemik ini. Berpisah dengan pasangan, mungkin hmm. satu alternatif terbaik tetapi satu keputusan yang sukar juga dibuat apabila memikirkan ya, kelangsungan hidup anak-anak terutamanya. Hmm. Dan kepada golongan wanita yang barangkali sedang melalui fasa ini dalam kehidupan mereka... Dan tertanya-tanya, apakah langkah yang sewajarnya perlu mereka lakukan? Apa langkah yang perlu mereka ambil pada pandangan doktor? Gosh, um, wow, well, this is a very hard question, and I think untuk yang tengah yang sedang mengalami ini bukan satu uh, decision yang mudah untuk dibuat. I mean, at the end of the day, situasi uh, setiap wanita sangat berbeza. So, what I have. Uh, understood daripada kajian yang daripada kajian dan daripada uh, literature research uh, yang dijalankan mengenai single mothers for example uh, social capital uh, financial capital and then cultural capital ini semua uh, adalah sangat uh, adalah faktor-faktor yang dapat uh, mempengaruhi sama ada seorang itu akan mampu meneruskan uh, uh, the life that she had pre Pre any issues that she is facing, so sekiranya dia ada network of support dari segi uh, family, dari community, uh, bantuan atau sokongan yang didapati itu boleh membantu in a sense. Uh, sekiranya uh, economic capital financial stabil, that will also help. dari segi pendidikan jika dia berpendidikan maka akan lebih mudah untuk Betul. mendapat pekerjaan. So dari segi dari segi menanggung anak-anak, uh, so the choice I wouldn't say it's easy to make, but it would be slightly easier because Financially, you are secure. Sekiranya uh, all those other capitals mm -hmm. tidak ada, itu adalah uh, satu masalah yang sangat besar. Yeah, will be I a done. big challenge. Pada satu lalu juga Jess mm -hmm. uh, pada 6 Mac 2021 Kementerian Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat bercadang eh untuk mewujudkan kursus selepas berkahwin. Mm -hmm. Ini adalah bagi memastikan tiada kejadian seperti tadi lah eh kes dera mm -hmm. dan jenayah berlaku dalam keluarga. Jadi bagaimana doktor melihat kepentingan untuk adanya follow up kursus macam ni? Selain kita tahu memang ada kursus yang diwajibkan untuk pasangan mm -hmm. sebelum mereka berkahwin dan sekarang ini dicadangkan pula uh, satu kursus yang untuk mereka ambil selepas mereka berkahwin me apa menjalani uh, mm -hmm. kehidupan rumah. One of the biggest factor untuk kes-kes ini berlaku adalah financial issues. So dari like what I mentioned earlier, division of labour, division of financial assets. So bila ini di diperjelaskan dalam khusus, okay? in terms of savings in terms of pembahagian where what are savings what are uh, disposable income for example jika ini di, di di huraikan diterangkan dibiasakan dalam all this training for those who are you know about to be married who are already married ini akan sedikit sebanyak memudahkan proses uh, you know in terms of how you divide the work and financial uh, assets and just how the family functions yeah mm -hmm. so can, this is the reason why some some of them clash and conflict is mostly because of this. Yeah. Dan saya kira pendidikan itu adalah tunggak utama sebenarnya. Jika tadi kita bercakap mengenai uh, penindasan golongan wanita ini yeah. yang sentiasa kita prihatin terhadap isu ini sekarang ini kita dah berpindah kepada fasa untuk mempertabatkan mm. dan memperkasakan golongan wanita itu sendiri. Yeah. So, pada tahun 2019, uh, sebuah artikel oleh Forbes menyatakan jumlah wanita di Amerika Syarikat memiliki perniagaan yang meningkat lebih kurang 3,000% sejak tahun 1972. Dan kata mereka, Salah satu sebab mengapa mereka memilih perniagaan di sana adalah kerana melalui perniagaan, mereka mempunyai masa yang lebih fleksibel untuk pembangunan diri, penjagaan keluarga dan anak-anak. Dalam konteks Malaysia pula, doktor, hmm. bagaimana untuk melihat kepentingan untuk golongan wanita pada hari ini lebih cenderung kepada dunia keusahawanan, hmm. baik secara full time maupun part time? I think there is an increase and especially if you look at the pandemic times, F&B is thriving, mushrooming everywhere. You see a lot of businesses yeah. by women, spearheaded by women, hmm. and it is satu perkembangan yang sangat membanggakan membanggakan uh, sangat digalakkan mm -hmm. as Itulah. well because this means that this is financial independence this is empowerment for them yeah Hmm. Dan juga doktor, kalau doktor ini seorang ahli ataupun wakil Malaysia dalam Global Women Entrepreneurship Policy Research Apa antara sumbangan doktor kepada peniaga-peniaga wanita ni sebenarnya doktor? Okay, so recently we had a training so this was conducted by UN Women Empowerment Principles Terdapat tujuh prinsip yang diutamakan especially untuk keusahawanan dan uh, leadership as well. Uh, ia menyatakan dalam the, uh, by 2025, 50% of the labour force needs to be upskilled. So dar, daripada training yang diberikan oleh uh, UN ini, ia menyatakan there is a gender a gender gap in terms of participation across uh, business, education, lead, uh, leadership and politics, for example. So, training ini, uh, we attend as signatories, we attend and then we disseminate this information. Jadi, kami sebarkan to increase awareness and to also implement these trainings ourselves. So, saya uh, berkesempatan sebab, sebab saya uh, di, uh, di Sunban University, kami boleh menyediakan platform mm -hmm. untuk menyediakan training untuk wanita-wanita uh, ini in terms of kesedaran dan juga policy dan juga strategies yang boleh diimplementasikan untuk uh, upscaling. Uh, And upskilling. So. Ramai sebenarnya wanita Betul? yang memperkasakan golongan wanita lain. Ini termasuk Dr. Dr. Ida, Ida sendiri dan juga Menteri Muda Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Sarawak, Datuk Rosie Yunus pada Sabtu lalu juga ada menyatakan bahawa terdapat satu program untuk meningkatkan kemahiran keusahawanan dalam kalangan wanita iaitu kolaborasi antara Kedutaan Amerika Syarikat dengan organisasi wanita di tiga negeri iaitu di Sabah, Pulau Pinang dan Sarawak. Dan ini penting untuk mencontohi golongan wanita di Amerika Syarikat. Yes yang mana uh, mereka adalah jumlah wanita yang tertinggi dalam lembaga pengarah syarikat yang mana mereka berada di tangga teratas dan telah meningkat sekitar 5% pada tahun 2020 selari untuk mencapai aspirasi negara untuk menjadi 30% sebagai golongan pembuat keputusan sama ada dalam lembaga pengarah dan sektor awam maupun swasta dalam golongan wanita wow. sempat dengan hari wanita ya, terima akhir terima sekali, terima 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 sekali di kesempatan ini secara ringkas mungkin doktor boleh sampai ke ucapan selamat, selamat menyambut hari wanita, wanita sedunia kepada mereka yang bergelar wanita di luar sana Um selamat hari wanita for uh, uh, to all the women and I think it's very important uh, to celebrate all Betul. our achievements segala uh, kejayaan harus di, di celebrate dan diwar-warkan sometimes sebagai wanita saya like, hey, okay lah you know Hal I's si hal-hal si si -hal. but we need to voice it out mm -hmm. our voices need to be heard Betul. so selamat hari wanita and I hope Uh, representation of women di Sarawak akan meningkat across all levels. Ya, yeah, betul. Menjelang tahun 2030, Sarawak akan menjadi negeri termaju dan credibility golongan wanita itu juga akan mm -hmm. diangkat. Selamat okay. Hari Wanita sekali lagi kami ucapkan kepada so semua. Kita. Terima kasih doktor. Thank you, so much. Thank you so much. Thank you for sharing your knowledge, your uh, tips. Lepas for ni all dia women nak kena ambil anak juga Guys... gas. Ha, pergi sekolah ya. <laughs> Itulah tanggungjawab <laughs> sebagai seorang wanita, sebagai seorang ibu yang perlu untuk kita kenal dan insya-Allah ya, golongan wanita inilah yang sebenarnya memberi sinar daripada golongan-golongan orang lain di sekeliling yeah. mereka. Selepas Jadi, ini kita ada? Mm -hmm. Selepas ini kita ada slot pendidikan. Nah, jangan slot lepaskan pendidikan. peluang untuk belajar mungkin trik daripada tutor Sejahtera Asia kita yang mungkin boleh anda aplikasikan dan praktikan untuk mengajar anak-anak ataupun adik-adik anda selepas ini. Sejahtera Asia. Jangan ke mana-mana. Kembali lagi dalam sejatra Asia kepada anda yang mungkin terlepas siaran mm -hmm. kami sebelum ini jangan risau boleh cari sahaja kami di YouTube Type sahaja sejatra Asia. Asia TBS okey slot pendidikan kita tak nak buang masa <laughs> ada trik baru yang ada diajar oleh tutor Sejatra Asia kita Cikgu Azila Adila. pasti ramai tertanya kan apa trik baru ini mm -hmm. kalau saya tanya saja, 17 9 dalam 2 saat berapa eh, nanti lah ah, kita belajar sama-sama ah. ada trik ke tu okey triknya <laughs> kita terus sahaja pas kepada Cikgu Azila <laughs> Tutor Sejatra Asia silakan Cikgu Okey, terima kasih. Terima kasih Gas dan Jess. Mm -hmm. Okey, kita nak belajar sama-sama hari ini. Kita okay. belajar samalah Jess dan a yeah. uh, Gas eh. Okey. A uh, math ini bagi saya lah kalau saya mengajar adik-adik uh, student saya, pertama sekali yang kita nak ajar kepada mereka adalah bagi mereka minat dahulu matematik. Formula saya, macam mana nak bagi dia minat matematik ini adalah first adalah bagi dia triks yang pelik-pelik. Macam saya dah bagi tahu dengan kau sebelum ni kan? Okay. Kita bagi dia triks yang pelik-pelik. Dia akan rasa macam, "Eh, oh dapat buat macam ni rupanya. Oh, dapat buat macam ni rupanya." Dalam kelas yang saya buat, kadang saya buat kelas online secara besar-besaran, mak bapak pun rasa macam kalaulah saya belajar ni masa sekolah dahulu. Ah, <laughs> ha, saya ni nak dikatakan terror sangat triks tu taklah juga mengira dengan uh, pantas tu taklah juga tapi bila saya nampak tricks-tricks ni saya explore dan saya kongsikan dengan pelajar. Contohnya, lah, eh. Ya ini contoh dahulu eh apa yang kita, akan kita belajar selama beberapa episod ini. Okey, contoh saya cuba eh 78 times dengan 99 kita boleh dapat dengan cepat 7200 7722. <laughs> contoh lagi 75 darab dengan 75 pun boleh dapat dengan pantas 5600 25. Apa lagi nak cuba eh contoh eh 70 72 ah 72 darab dengan 11 boleh dapat apa uh, apa ni? 2. Ah 792. Dengan cepat tetapi hari ini takkanlah saya nak ajar semua. Ada satu ni yang saya nak ajar. Okey, anak-anak kita ni walaupun mereka tahun 5, tahun 6, yang ni saya nak bercakap tentang yang sekolah rendah lah. Tahun lima, tahun enam, kadang-kadang tambah tolak darab bahagi asas mereka masih ada masalah. Yang datang kepada saya, saya expect kalau dah jahat enam ni nak mengajar yang bahagian soalan ujian lah nak Betul. ready for UPSR. Tapi masih ramai yang ada masalah. Jom kita tengok soalan macam ini. Okey, empat tolak dengan sembilan. Okey, bila kat, uh, bila kita bagi soalan dengan, dengan student, dia boleh jawab. Dia kata, oh senang ni cikgu. Empat ni pinjamlah cikgu dengan sebelah sebab empat tak boleh tolak. Sembilan, ini jadi empat belas. Ini jadi kosong. Apa soalan <laughs> <9 balik>. yang empat sembilan balik? Yang buat macam tu selalunya jazz. <laughs> hey, <laughs> Okey, jadi dia tak selesai masalah. Oh. So, dia saya menambahkan lagi masalah. Menambahkan. Oh. Okey, jadi saya nak bagi tahu eh, soalan-soalan macam ini, Okey, contoh 11 tolak 9. Lagi, 2. contoh 12. Hilang, hilang, hilang. 12 tolak dengan 9. Apa lagi? 3. 13 tolak 4. dengan 9. Lagi, ya. Eh? Cuba nombor nombor lainlah. Lagi susah sikitlah, Cikgu. Okey, 17 okay. minus dengan 9. Ha. Okey, yang ini, eh, dia mesti tolak sembilan. Okay. Dan nombor itu mestilah belas. Okay. Belas, belas, belas. Lah. Okay. 11, 3, 4, 5, belas. Tak? Sebelas, tiga, belas, empat, belas, lima, belas. Dia tak boleh dua puluh lah. Tak boleh. Dia mesti belas sahaja. Ah, yang tu selepas ni. Ah, kita ada. akan. Oh, okay. okay. Ada. ada Okey. Kalau yang macam ini, senang sahaja. Tak perlu pinjam. Tak perlu pinjam. Eh tambah je ni. Satu tambah satu, takkan nak nak ajar satu tambah satu kan? Uh -huh. Satu tambah satu, dua. Hei, macam tu, tu saja terus dapat jawapan? Uh -huh. Tak oh. perlu tolak. Allah tak, perlu, je. tak perlu keluarkan jari. Uh, anak murid saya kata, cikgu kalau belas-belas ni, saya akan keluarkan jari sepuluh. Tapi jari sepuluh je. Jari sepuluh. Dia kata kalau dua belas cikgu, saya tak dapat keluarkan ka uh, jari kaki kerana kaki dalam kasut. Eh, kasut. <laughs> uh, -huh. uh, ada kasut. <laughs> tak dapat nampak. Jadi dia kata ada dua, dua hidung, uh -huh. boleh guna <laughs> <laughs> Ada dua belas-belas cikgu. Adoh dia kata, ya oh, Allah. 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 Kalau empat belas So, macam nak tambah telinga Aduh. Okay. So, Kalau macam ni dua belas Tak perlu lagi guna tangan dan okay. guna dua lubang hidung Tak uh -huh. perlu So yang ni tambahkan sahaja wow. hmm. Satu tambah dengan dua So dapat tiga memang sangat senang eh sangat senang oh. saya dah share dengan student saya dalam kelas memang dah buat dah uh -huh. dan mereka dapati yang ni sangat senang dan mereka dapat cut off dia punya masa untuk mengira Betul? tak perlulah hmm. dia bayangkan kadang-kadang kita kata uh, 10 and then bayangkan ada empat lagi jari oh, nak bayang tolak kadang tu salah kira ah, ah, kadang, -kadang yes. salah kira <laughs> <laughs> jadi macam ni memang takkan salah punya 1 3 takkan salah 4 Empat. Ha. Kalau satu tambah tiga tu jadi tujuh, ah, memang tak, tak tahu lah macam mana. Eh. Ya, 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 ya <laughs> nang susah nak ngajar. Lah, <laughs> Okey, okay. seterusnya. Macam ni, satu dengan tujuh, tujuh belas tolak sembilan tak perlu keluarkan. Ini tak cukup ni. Ha. Turban hidung pun tak cukup. Ha, hidung tak cukup. <laughs> <laughs> tak cukup. Jadi, pas, ah, ha, tambah macam ni sahaja. Wow. Senang. Satu tambah tujuh, jadi Lapan ha, Nak soalan lain Macam yang saya cakap tadi Dia mesti belas-belas-belas sahaja hmm. A two digit number Which okay. is dia bermula dengan satu okay. Satu lima, satu enam, satu tujuh hmm. Dia limitnya sampai Kalau sembilan belas tak perlulah Sembilan belas tak perlu Sembilan belas kita tahulah yang ni tak perlu pinjam, kan? Lah, Aa, kan? Nak tambah pun boleh juga. Ha, boleh juga. Applicable juga. Okay. Aa, dan ada student tanya dengan saya, Cikgu, kenapa kalau saya cuba 20 tolak 9, tak boleh. Cikgu, 2 tambah ha. kosong, tak boleh. Sebab, saya kan dah kata dia belas-belas-belas okay. sahaja. Aa, dia mesti, a two digit number, which is the first number, is one. Okay. Aa, dia punya nombor yang pertama itu mesti satu. Jadi, yang ini tidak boleh. Okay. Mana lagi? Satu belas, dua belas, tiga belas, 17 19. Yang nombor-nombor lain pun macam 16 pun sama. Kalau tak percaya ha, tengok ni. 16 9 pun sama. Tambah hmm, je. Jadi 7. 7. Hmm, senang. inilah yang akan meng, uh, membantu pelajar hmm. untuk mengira dengan lebih cepat hmm. dan mereka nampak benda ni lebih senang. Betul. Itu saya punya formula kepada pelajar bagi dia nampak senang. And then dia kadang-kadang pelajar ni mm -hmm. yang menyebabkan dia takut sangat dengan matematik dia kata saya mengira lambat cikgu saya mengira lambat saya tak tak apa boleh nak mengira ni uh, pengiraan tambah tolak masih asas masih eh, ini asas ni senang mm -hmm. tahun lima kalau masih bermasalah yang ni sangat-sangat membantu mm -hmm. dan bila dianya sangat membantu okey parents kadang bagi tahu saya takkanlah setiap masa mana ada soalan sentiasa tanya nombor 17 okay. tolak 9 mm -hmm. mana ada soalan akan tanya 19 tolak 9 sahaja dia ada banyak soalan yang mana kita boleh apply this concept okey saya tunjukkan eh jap saya padam sekejap Contoh soalannya. Contoh hmm, ada soalan. Ada juga soalan yang memerlukan nombor lebih besar kan? Ya, ada. Ha. Contoh soalan Sama yang lebih agak besar. Itu? 7, 8, 9. Saya ambil nombor senang lah. 7, 8, 9. Di sini 3. Oh, no, no, bukan ini 9. Sekejap. Sorry. Ha, ini tukarlah nombor lain. Okay. 7, 8, 3. 7, 8, okay. 4. Empat. Okey. Ini tiga, sembilan, empat, dua, Sembilan. Okey. Okay. Kalau tolak begini, ha, waktu beginilah kita akan menggunakan uh, tolak sembilan ini tadi. Okey. Di sini memang tak boleh kan? Empat tolak sembilan tak boleh kan? So yang ini kita akan gunakan empat belas. So ini pinjam. Yang ini macam biasa lah. Tinggal 7. pinjam. Ha, yang ini macam biasa. Ini tujuh. Okey. Empat belas tolak sembilan. Masa mengira macam ni lah. Dia akan meng membantu pelajar. Tak perlu keluarkan jari masa ni. Uh -huh. Ha belas 14 tolak 9, terus tambah yang 1 ini. Satu tambah 4, ha, dapat Jadi, 5. 5. Ha. Okay. ha waktu ni dia akan membantu, sangat-sangat membantu. Sangat -sangat membantu. Uh -huh. Seven, two, 7, 2, 5. Yang ni senanglah. 7, 4, 3. Okay. Ha. Ada Dan sini pun itu. boleh membantu juga. Macam mana? Ha? Kita pinjam yes. sebelah. Ha. Ini ha. pun juga. 3 ni jadi 13. 13. Ini jadi 7. Ha, okay. 13. Tolak dengan sembilan. Yang ini tambah. So, ini jadi empat. Tujuh. Tiga. Tujuh tiga. Biasalah empat. Tujuh turun ke bawah. Saya Wah, ada salah senangnya, tak, tak Ah, betul. Maksudnya macam daripada yang asas tadi, kita boleh gunakan betul. juga untuk aplikasikan dalam soalan yang, yang kompleks. Bagusnya kalau mereka terlepas ah, tengok ni, ni pagi ni. Lepas ni, ni ada share adik lagi kita. trik lagi ya ah, Ada lagi, ada ah, lagi, ada, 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 lagi ada, ada lagi. Lagi. Jangan ke mana-mana. Kita ada satu lagi blog bersama <coughs> dengan Cikgu Azila terus kesetiaan anda dalam Sejatra Asia. Asia. Wah, rupa-rupanya belajar matematik tu senang lah oh, sebenarnya. Yeah. So, lepas belajar ni tadi, senang kan. Betul lah, Cikgu Azila <laughs> cakap. Kalau kita belajar trik tu, benda tu yang buatkan matematik senang. Betul. Terus saja ke Cikgu Azila. <laughs> ha. Okey. Soalan oh, susahnya soalan okay. ni boleh oh, betul. boleh buatkan soalan yang so, susah saya tolak ni jadi senang yang ni, tak? Tolak yang ni lah. Boleh yang ni. Okey. Okey, sebenarnya untuk yang ni saya ada satu teknik iaitu teknik pindah-pindahlah yang pindah -pindah. yang mana dia okay. akan relate dengan konsep linear equation yang akan dibelajar masa tingkatan satu okay. Tapi yang ni hari ni saya tak ajar dahulu tentang pindah-pindah. Okay. Saya nak applykan yang tolak sembilan tadi dalam soalan oh, ini. Boleh diapply untuk soalan macam ni juga? Okey, boleh okay. boleh. Yang ini pindah pergi sebelah macam okay. dalam linear equation kita hmm. akan tahu ini tambah pergi sebelah jadi tolak. Ah jadi negatif good hmm. <laughs> okey so, 5, 6, 8, eh? Delapan, <laughs> dia mesti dok ke depan ya tak berkembang ah bagus <laughs> bagus ini tiga sembilan empat sembilan Okey, okay. dalam soalan begini pun kita dah tengok ada tolak 9 ah. ada tolak sembilan. So okay. masa inilah kita akan menggunakan teknik tadi, iaitu ini pinjam, yes, 14, ini 7, 14 minus 9, again, tambah sahaja, hmm. 1, 4, 5. So, dah shorten the time dekat sini. 7, 4, 3. Dan ini 6, 9. Oh, tak boleh. Betul, ini perlu pinjam. Dan ini jadi 4. 16 tolak 9. Tak perlu keluarkan jari, keluarkan bulut bahan hidung, hmm. apa semua. So, tambah sahaja. tak payah keluarkan kaki je daripada stocking tak payah perlu tak bayar. perlu okay. takut bau ke <laughs> okay. ha, boleh so. guna teknik baru ni ha, teknik hmm. baru yang ni 1 tambah enam dan tujuh hmm. sahaja 4 tolak tiga satu ya betul hmm. cikgu hmm. Hmm. dah macam dapat jawapan, jawapan dah dapat jawapan dah ya. Allah ya. turun daripada 1 dapat satu minit ya <laughs> Allah ni ibu bapa ha. mesti sangat sangat ha. terima kasih dengan cikgu ni ha. okay. saya mengajar trik ni ha. ini dia <laughs> ha, senang sekali jadi mungkin cikgu pesanan cikgu kepada mereka di luar sana yang menjalani hari persekolahan Pertama, mungkin mereka yang baru uh, kembali ke sekolah pada hari ini. Okey, yang ha. baru kembali kepada, ke sekolah tu, hmm. saya ingatkan belajar, keep belajarlah, keep apa-apa uh, belajar, belajar, study, study, study. study. Oh. Okay. keep learn, <laughs> keep learn. Okey, so uh, dan teknik-teknik macam ni kuasai. Okey, dia akan jadi senang. Mhm. Mm Itu saja saya. Especially dalam exam betul. kan guys. Betul. Ah, tak payah nak fikir, imagine nombor besar, kecil dan sebagainya, guna saja teknik ini, ia menjimatkan masa. Saya bagi tahu anda, Sekiranya anda tahu macam mana nak menjimatkan masa dalam peperiksaan, senang. Maksudnya mm -hmm. kalau kalau ada masa lebih, kita boleh fokus kepada soalan-soalan yang lebih susah. Betul tak cikgu? Iya betul. Terima kasih cikgu ha. Azila sudi berkongsi trik pada hari ini. Ada lagi. Kalau hari ini tolak tambah kan, mungkin pada masa akan datang darab bagi Mesti nak tahu Mesti nak tahu Jadi teruskan kesetiaan anda Dalam Sejahtera Asia Sekali lagi kami nak ucapkan Kepada anda Selamat menyambut Hari Wanita Sedunia Kepada semua golongan wanita Di luar sana Terus menginspirasi Semua orang InsyaAllah Baik wanita maupun lelaki Kita sama-sama berjaya Dalam kehidupan Mungkin ada ucapan Sepenuh sambutan Hari Wanita Jess Hari Wanita Ibu Dan juga adik perempuan saya Ece Belum lagi wanita ya Gadis lagi Tapi apapun Nak show off nanti Gas Macam mana nak buat mat ni kat dia nanti ya? uh, ah. Yeah. Oh, sekolah ya adik adik Jess. Uh, sekolah. Ah uh, aplikasikan tips dan tricks dalam matematik ini insya-Allah walaupun dalam norma baharu kita dapat belajar dalam suasana yang selamat. Sampai kita ketemu lagi pada masa akan datang. Saya Ghazali Zawawi. Dan saya Jessica. John. Hanya dalam sejahtera Asia daripada, daripada inspirasi kami, kami cetuskan inovasi. inovasi. Ya okay, cikgu sama balik itu. Kita nak belajar lagi. Belajar <laughs> lagi.